Nate, nate mom rolling tanong bakain. Kamu susu pa em? Ano? La, lami di? Siya kong ko ito. Kami susu kong. Kuvana pa cu cincu na ke cu cu astaga ngora ngora sini bogon itu lagi satu bawara bawara kan bawara jangan bawara ke masih hidup masih hidup toh. Mantap. Ya. Kita pada kapun tahan ju. Tahan. Besar. Mantap. Oh, baik. Oh, itu lagi satu, eh. Lagi. Tuh, tuh, lagi tenki. Sa. Sini. Mantap. Cakalang bro. Mantap. Begitu. Nak ke baju, Oke. Mantap. Lagi satu ekor nih. Dua ekor, tiga ekor. Mantap bro. Itu lagi satu ekor. Sana lagi. Dua. Itu lagi.
Sini sini sini. Ya. Satu lagi. Oh, sos. Mantap, bro. Mantap. Pak Midi. Gimana? Senyum dulu Pak Midi. Nah tuh. Mantap. Mantap Pak Midi. Itu dia. Tahan nih. Ya, sabar. Itu dia. Tahan. Penting itu. Mantap. Sabar. Ya. Ya, begitu.